Marah orang Jawa kalau kita kata dia Melayu kan. Saya belum profesor lagi, tapi saya kata saya insyaAllah saya sudi untuk berdepan dengan Profesor Soleha untuk menjawab isu ini. Bidangnya ialah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya dimanapun berada, jumpa lagi bersama saya Mbah Dul Channel. Saya ucapkan selamat datang yang baru menemukan dan baru bergabung dengan channel ini. Dan saya ucapkan terima kasih yang sudah mendukung dan mensupport channel ini. Semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat, selalu baik-baik saja. Semoga dipermudah, diperlancar urusannya, aktivitasnya, dan semoga selalu dalam keadaan bahagia. Amin ya robbal alamin. Oke teman-teman, di sini saya menemukan video yang diunggah oleh channel Syihabuddin Ahmad ya teman-teman. Dalam video ini yang menceritakan tentang Profesor Soleha yang ucapannya atau statement yang selalu bikin kontroversi. Di sini ada ahli sejarah mencabar, mengajak debat tentang ucapan Profesor Soleha yang bikin kontroversi. Nah, gimana ceritanya? Kita simak ulasannya dalam video ini sampai habis. Oke, yuk. Hamid dan juga Dr. Rozami Ramli. Kita tengok satu persatu dan kita berikan ulasan satu persatu. Yang pertama saya ucapkan terima kasihlah kepada pihak Quips yang sudi untuk menjemput saya untuk membentangkan hal yang berkaitan dengan kontroversi yang sangat meluas dan melata di bumi Malaysia hari ini. Tak cukup dengan kes-kes Israel, Yahudi dan pemboikotan MACD bagainya, kita juga dihujani dengan perihal-perihal yang berkaitan dengan sejarah ini. Dan soalan yang ditanyakan oleh saudara moderator tadi berkaitan dengan sejarah. Bagaimana kita nak menanggapi sejarah? Adakah sejarah ni penting ke tak penting ke? Sebab sejarah ni mata pelajaran yang paling bosan lah. Dan saya sendiri pun dulu tidak berminat dengan sejarah. Sehinggalah masuk ke universiti dan mengambil aliran sejarah, barulah saya tahu bahawa betapa pentingnya sejarah ini. Dia membina jati diri kita, identiti diri kita. Dan sejarah juga sebenarnya berkait dengan ilmu hadis. Kaitan dia sangat mendalam dengan ilmu hadis lah. Dalam ilmu hadis misalnya, dia sangat menekankan contohnya rantaian perawi, sanad, matan hadis dan sebagainya. Sebenarnya ilmu sejarah yang kita sedang belajar itu juga menekankan perkara itu. Tinggal lagi tidak dijelaskan misalnya di dalam buku-buku teks ataupun oleh guru-guru sejarah kita berkaitan dengan bagaimana kita nak menulis sejarah. Jadi apabila sejarah itu tidak ditulis dengan sebenarnya, dengan sebaiknya, maka itulah sebab jadi manipulasi macam ini. Timbul yang cerita-cerita karut daripada para profesor, para ahli akademik yang bukan daripada bidang sejarah sebab dia tidak menguasai falsafah sejarah misalnya. Apabila kita bentang di sini hari ini, kita berdiri, saya dan Prof. Ruzaimi, kami bersedia untuk dipanggil ke mana-mana sahaja. Dan saya juga sudah menawarkan diri sebelum ini dalam surat yang diutuskan oleh Quips mengatakan bahawa saya sudah bersedia untuk berhadapan dengan Profesor Soleha. Walaupun saya belum profesor lagi lah. Saya belum profesor lagi. Tapi saya kata saya insyaAllah saya sudi untuk berdepan dengan Profesor Soleha untuk menjawab isu ini. Sebab beliau melangkaui bidangnya. Itu bukan bidangnya. Bidangnya ialah bahasa Arab. Saya percaya kita berada dalam cara langsung hari ini dan ramai kalau beliau tidak menonton pun mungkin lah. Orang kanan, orang kiri yang menonton untuk menyampaikan maklumat ini. Jadi saya dengan terbuka, saya katakan bahawa saya bersedia untuk bersemuka, untuk menjawab dan menjelaskan segala perihal berkaitan dengan isu Kanturah. Dan banyak lagi lah seperti mana yang sebutkan tadi. Iskandar Zulkarnain datang ke Gunung Jerai, Nabi Adam turun di Gunung Jerai, semuanya Gunung Jerai. Dan akibat daripada itu akhirnya Gunung Jerai itu dikuduskan, disucikan. Nampak tuan-tuan? Daripada kisah sejarah tadi yang kemudiannya dia sangkut dengan elemen agama, akhirnya Gunung Jerai itu kemudian menjadi tempat yang suci. Nak naik ke Gunung Jerai kena wuduk dulu. Saya rasa kalau benda ini dibiarkan, akhirnya Gunung Jerai juga akan diiktiraf sebagai Serambi Mekah. Seperti mana ada tempat-tempat lain yang 2-3 tempat yang dikatakan sebagai Serambi Mekah. Ini yang kita nak halang sebenarnya. Jadi dalam ilmu sejarah kita juga sangat mementingkan data, fakta, bukti dan orang yang bercakap itu. Kalau katakan dalam ilmu hadis ada ilmu rijal, betul ilmu yang menyelidik bagaimanakah personaliti, kebolehpercayaan seseorang perawi hadis itu. Siapa dia belajar dengan siapa, dia menulis kitab apa, bagaimana kebolehpercayaannya, kaki kelentong ke atau tidak. Semua itu diselidiki. Sebenarnya dalam sejarah juga disebut before read history, read historian. Sebelum belajar sejarah, kenali sejarawan itu. Siapa dia? Kalau nama dia Sahul, insyaAllah boleh percaya. Kalau nama dia sekian-sekian, kita kena tengok, okey, dia ni profesor dalam bidang apa? Contoh. Dalam bidang apa? Dia belajar di mana? Gurunya siapa? Adakah gurunya itu juga adalah seorang sejarawan? Kami dalam bidang sejarah ini sangat jarang mendatangkan dakwaan-dakwaan atau klaim-klaim yang pelik-pelik begini. Tuan-tuan takkan boleh jumpa lah.
Malah saya insyaAllah minggu depan setelah UIPS dah menghantar surat jemputan itu, minggu depan atas kapasiti saya sebagai penasihat mahasiswa Persatuan Sejarah di UPSI akan menghantar surat jemputan kepada orang yang mendakwa pelbagai fakta pelik itu untuk datang membentangkan dapatan dia. Dan kita bersedia untuk drill dan mendrill orang. Sebab ya, kita bidang kita, ilmu kita. Jadi sejarah itu apabila kita kata nak kenali siapa guru dia, siapakah, apakah latar belakang pendidikan dia, di manakah dia belajar, semua itu memberikan weightage kepada dia, pemberatan kepada dia, kebolehpercayaan dia. Itu dia. Jadi kaitan dia dengan ilmu hadis sangat tinggi. Dengan ilmu hadis sangat menekankan kebolehpercayaan tadi itu. Dan juga ketulinan rantaian perawi, matan, isi kandungan hadis itu. Sejarah juga begitu. Tinggal lagi salah dalam bidang sejarah dia tidak melibatkan akidah. Kalau Profesor Soleha misalnya mengatakan ini, selagi mana tidak menerobos kesempadan akidah, maksudnya kesempadan hadis atau manipulasi ayat Quran, selagi itu saya rasa selamatlah. Belum lagi soal akidah lagi. Cuma dia menyampaikan kepalsuan. Itulah. Kesalahan itu tak ada. Tapi kalau dalam bidang sejarah, salahnya bidang sejarah itu tidaklah menerobos sampai ke menyebabkan rosaknya akidah apa semua. Tapi dalam bidang hadis, apabila sengaja menyebarkan hadis palsu misalnya, tuan-tuan lebih ariflah tentang itu. Itu semua sudah menyebabkan bahawa ada konotasi iman, akidah dan sebagainya. Ramai orang duk cakap lah sekarang ni, kami orang sejarah ni banyak quote daripada para orientalis. Jadi yang pertama kita kena kenal sebenarnya, orientalis ini siapa? Adakah semua nama barat yang kita sebut? Bila saya sebut, sekejap lagi saya akan sebut tentang profesor-profesor dari barat. Peter Bellwood, Blast, Fernand Braudel misalnya. Saya akan petik nama-nama orang putih. Tapi adakah saya boleh dicok sebagai pengikut orientalis? Orang yang membentang, untuk makluman tuan-tuan dan perempuan semua, orang yang membentang itu juga memetik sejarah dan juga sarjana barat. Misalnya Noam Chomsky. Kalau tuan-tuan pernah dengar Noam Chomsky, beliau seorang sebenarnya ada keturunan Yahudi. Tetapi dari segi dunia akademik, Chomsky ini diterima pakai sumbernya. Edward Said diterima pakai. Walaupun kita kata kita menyebut nama orang putih, nama-nama orang barat, nama orang yang bukan Islam, tetapi mereka ini dalam dunia akademik terkenal dengan keadilan mereka dalam menulis. Ira Lepidus, John Esposito misalnya. Mereka ini menulis tentang Islam tetapi menulis dengan seobjektif yang mungkin, seadil yang mungkin. Tapi ada juga di sana yang lebih jahat, yang menulis untuk menyelewengkan ilmu dan dia menulis dengan pemahaman dia. Contoh saya bagi Bernard Lewis. Kalau tuan-tuan pernah dengar nama Bernard Lewis, dia menulis tentang sejarah umat Islam. Bernard Lewis, berhati-hati kalau baca buku itu. Sebab dia juga adalah penasihat dalam hubungan dengan Yahudi bersama-sama dengan George W. Bush, Presiden Amerika hari yang dulu. Jadi apabila kami ahli sejarah memetik data-data daripada orang putih, bukan bermaksud kami pengikut orientalis. Tinggal lagi mereka lah yang mengkaji sejarah itu dengan objektif, mendatangkan fakta-fakta itu dengan data dan bukti. Kalau dia kata dijumpai rangka manusia di Lenggung, dia datang dengan bukti rangka manusia, kemudian dengan ujian radiokarbon itu, segalanya tertulis dan kita boleh semak, empirical. Kita kata empirical, sesuatu yang ditulis kemudian boleh disemak kesahihan dia. Adakah benda ini jauh daripada Islam? Adakah kita kata ini tidak Islamik? Ini satu lagi ya Ustaz, yang baru ni kata sains itu sihir. Ini yang latest, kegilaan yang paling terkini ni. Sains itu sihir, tapi orang tu bercakap dia berhadapan dengan TikTok. TikTok itu dibina dengan algoritma. Sains itu daripada algoritma itu nama dia Al-Khawarizmi itu ilmuwan Islam. Jadi kalau kita kata sains itu sihir, maka habis semua ilmuwan Islam membina tamadun Islam dari kerajaan Abbasiyah sampai ke Utsmaniyah, itu runtuh habis kita, tamadun Islam kita. Runtuh habis tamadun Islam kita kalau kita ikut ustaz-ustaz TikTok begini kata sains itu sihir. Sebenarnya yang memulakan sains dan mengembangkan sains dalam dunia ini dari sudut sejarahnya ialah umat Islam. Kata HP, tuan-tuan tahu HP ya, Hewlett Packard yang buat laptop segala tu, bekas CEO dia Kali Fiorina dia kata apa? Kalau tidaklah kerana tamadun Islam ini, dia kata kita tidak ada segala teknologi yang ada kita sedang gunakan sekarang ini, dan tidak ada HP. Itu penghargaan yang diberikan. Datang kita pada hari ini setelah ribuan tahun, kita kata sains itu sihir. Sains itu sihir dengan mengaitkan dengan Dajjal. Inilah kadang-kadang kelemahan orang kita, ialah dia mengaitkan sesuatu yang tidak perlu. Dia bawa benda tu yang dia tempel dengan benda-benda lain. Dan hal ini juga berlaku dengan isu kantorah ini. Bagilah tadi uraian ahli sejarah Malaysia yang mengatakan bahwa Profesor Saleha banyak kekeliruan karena dia bercerita bukan bidangnya. Semoga video tadi menjadi informasi dan bermanfaat untuk teman semua. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah subscribe. Yang belum subscribe silakan subscribe, kalau subscribe itu gratis. Oke, saya minta undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.